untuk masa seterusnya kita mahu memperlengkapi diri kita dengan makanan rohani lah. Okay, supaya setiap di sini kita bukan saja dipenuhi di dalam melalui puja penyembahan, melalui perkongsian sharing, melalui perkongsian kesaksian. Tetapi kita juga mahu menyegarkan tubuh dan roh kita melalui firman Tuhan. Jadi saya percaya firman Tuhan ini juga akan terus memperlengkapi diri kita dan membangunkan kita untuk menjadi orang yang takut akan Tuhan dan lebih kepada karakter ataupun ciri-ciri seperti Yesus Kristus. Jadi tanpa membuang masa, saya mempersilakan Pastor Daniel untuk memberi kita perkongsian firman Tuhan. Haleluya. Terima kasih semua. Siapa di sini boleh berkait seperti berkait diri seperti Dr. Dren? Ya, saya tahu Dr. Dren memang dia rendah hati. Dia orang yang suka di belakang. Amin. Tapi Tuhan ada rencana untuk dia, ya. Karena Tuhan ingin melihat kehidupan kita dibinakan oleh Tuhan. Amin. Dan pada hari ini saya sangat bersyukur dapat melihat Dr. Dren menjadi pengurusi, dan satu hari saya yang akan datang, saya percaya dia akan buat sharing, ya, berkhotbah, menggantikan saya. Amin. Dr. Dren, jangan lupa, ya, tadi kita dah doa tadi, ya, sharing, ya, sharing. Amin. Dan juga bagi yang telah berada di pentas sharing, saya ingin mencabar juga engkau juga pergi luar, ya, Pioneer Church, ya, buka gereja di tempat-tempat, ya. Amin. So bagi saya rasa di gereja ini kita adalah sekeluarga, one big family, dan Tuhan ingin kita dibinakan. Amin. Dan satu cara lah yang untuk Tuhan membinakan kita adalah melibatkan diri dalam gereja. Amin. So saya sangat suka ini cross, ya, yang telah dibina, dan thank you for the team, ya, tim yang telah menukarkan kain merah kepada kain purple. So tadi saya ada katakan kepada Sister Mina, mungkin kita akan adakan lain-lain warna, ya, kain putih, kain emas, kain putih itu melambang suci lah, emas itu melambang kingship lah. Kingship ni memandangkan kemuliaan, purple, merah darah, ya. Easter kita pakai merah lah, ya. Dan ini memang satu simbol lah untuk kita diperingatkan, ya. Tadi saya diperingatkan oleh Tuhan, saya sendiri yang akan dipaku di sini. Tapi Tuhan Yesus tidak memaku saya. Dia yang datang dimatikan di kayu salib untuk kita yang sepatutnya menjadi orang berdosa. Amin. Inilah kebaikan Tuhan, dan saya selalu diingatkan oleh kasih karunia Yesus Kristus. Amin. So saya percaya bahwa last week, ya, kita ada minggu misi. Siapa di sini diberkati oleh Tuhan? Masih ingat ada 3 perkara yang kita lihat di minggu misi, ya. Tuhan Yesus ingin kita menjadi orang yang compassionate. Compassionate. Apa itu compassionate? Hati yang ada belas kasihan, ya. Dan juga seorang yang berhubung, ya, connecting with people. Dan ketiga adalah seorang yang we call it core mission, ya, core mission, pergi, ya, membina gereja Tuhan. Amin. Dan banyak perkara yang dapat kita lakukan kalau kita rela dan kita meletakkan iman, ya, kepada Tuhan. Saya percaya Tuhan akan membawa kita ke tempat-tempat yang luar daripada our mind, ya. Dan di sini juga dahulu kita di Jalan Dongan, dan kita telah pindah di sini. Dan saya juga tahu bahwa Tuhan ingin kita adakan tempat-tempat yang juga tempat untuk kita berada, ada gereja, ya, di Kota Semahan, di Padawan, dan di Matang juga, ya. Amin. Kalau kalian di sana, so saya ingin mendorong untuk
melibatkan diri, ya. Tanyalah Tuhan caranya untuk melibatkan diri, membina gereja. Mungkin memulai daripada live group, amen. LG dulu, kita bina LG dulu di sana, dan daripada itu kita kumpulkan orang beramai-ramai sampai kita ada capacity untuk sewa tempat untuk membina gereja di sana. Kenapa kita lakukan ini? Amin. Kenapa? Karena Tuhan ingin lebih lagi ramai orang mengenal Dia. Ada amin di sini? Saya berkhotbah di sidang Inggris minggu yang lalu. Saya mengatakan, saya teringat bahawa sebelum saya mengenal Tuhan, masa itu kehidupan saya memang tidak ada direction, ya. Tapi Tuhan mempunyai satu hati compassionate, ya. Hati apa tuh? Compassionate, belas kasihan. Tuhan Yesus mempunyai belas kasihan untuk saya. Lalu Tuhan yang datang kepada saya, tapi gereja yang membina saya pada sampai hari ini. Amin. So memang diperlukan, ya, gereja di mana-mana tempat yang kita ada. Amin. So hari ini saya bersyukur Anda berada di sini. Yang pertama kali Brother Antonius, ya, dan juga Sister Grace yang ada di sini bersama dengan kita. Dan siapa di sini telah berada di gereja lama sekali? Amen. So let's welcome them together. Amen. Haleluya. Dan hari ini kita akan melihat siri yang baru yang kita akan melakukan sebanyak I think 2 bulan, ya, siri yang baru ini, ya. Tajuknya adalah melengkapi, bukannya persaingan, ya, melengkapi bukannya persaingan. Dan gereja kita adalah tempat di mana kita ingin melengkapi semua orang, ya, everyone di dalam gereja. Seperti dalam rumah tangga, ya. Kalau di dalam rumah tangga mungkin kita ada anak-anak. Sebagai ibu bapa kita juga ingin melihat anak-anak dibinakan, ya. Pada suatu hari mereka akan menjadi orang dewasa. Ini juga yang kita inginkan di gereja, untuk melihat semua dapat dilengkapi oleh Tuhan. Dan pada hari ini kita akan melihat tentang lelaki dan perempuan. Amin. Tajuknya sebenarnya Adam dan Hawa, tapi saya rasa Adam dan Hawa itu mungkin terlalu narrow, ya. Kita pikir hanya Adam dan Hawa yang berkahwin saja. Tapi saya ingin mengembangkan tajuk ini kepada lelaki dan perempuan. Dan saya percaya Tuhan dapat memberkati kita melalui firman Tuhan-Nya. Mari kita berdiri dan kita akan baca firman Tuhan daripada Kejadian bab 2 ayat 15 ke 18. Amin. Oke, ready? Mari kita baca bersama-sama, lepas itu kita akan doa. Haleluya. 1, 2, 3. Tuhan Allah mengambil manusia itu dan menempatkan dalam Taman Eden untuk mengusahakan dan memelihara taman itu. Lalu Tuhan Allah memberi perintah itu kepada manusia. Semua pohon dalam taman ini boleh kau makan. Kau makan buahnya dengan bebas. Tapi pohon pengetahuan tentang yang baik dan yang jahat itu janganlah kau makan buahnya. Sebab pada hari engkau memakannya, pastilah engkau mati. Tuhan Allah berfirman, tidak baik kalau manusia itu seorang diri saja. Aku akan menjadikan penolong baginya yang sepadan dengan dia. Mari kita berdoa. Amin. Tuhan, kami serahkan masa ini ke dalam tangan-Mu agar Engkau berfirman dan agar firman-Mu akan berhasil di dalam kehidupan kita semua. Dan pada saat ini, pakailah hamba-Mu untuk menyampaikan firman-Mu secara efektif dan berkesan. Dalam nama Yesus kami katakan amin. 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 Nah, tajuk ini sangat interesting kerana ini merupakan kali pertama Tuhan menunjukkan bagaimana Dia menciptakan manusia. Sebenarnya nama Adam, ya, adalah maksudnya adalah manusia. Manusia, Adam, ya. Kalau Hebrew maksudnya manusia. Dan kenapa kita katakan dalam Inggris is called a man, ya, a man. Kamu tahukah kenapa wanita dipanggil woman, ya, woman? Kamu tahukah? Nah,
Kerana apabila Tuhan membawa Hawa kepada Adam, Adam cakap, wah man, wah itu jadilah woman. Percaya kah kamu? Tidaklah. Cerita dongeng tu, woman. Man and woman ada perbezaannya ya. Memang. Dan pada permulaan Tuhan menciptakan manusia sebegini. Yang kita lihat, dia menciptakan Adam, man, ya. Dan dia selepas itu barulah dia menciptakan woman, ya. Dia menciptakan woman daripada orang kata tulang rusuk. Sebenarnya ia adalah tepi manusia. Kedua-duanya dicipta oleh Tuhan, ya. Jangan salah, bukan lelaki yang menciptakan perempuan, ya. Ada kadang-kadang kita tersalah. Oh, lelaki yang menciptakan perempuan kerana Tuhan ambil dan tulang rusuk yang menciptakan perempuan. Bukan. Tuhan yang menciptakan kedua-dua. Cara penciptaannya berbeza. Amin. Tapi kedua-duanya datang daripada debu. Ya, amin. So inilah ada perbezaan ciptaan. Kerana ada perbezaan di antara jantina, lelaki dan perempuan. Betulkah? Ya, mana yang lebih cantik? Perbezaannya juga ada dalam rupa. Amin. Laki dan perempuan beza, gender dan juga rupanya. Itulah yang penting untuk kita. Oleh kerana perbezaannya, kadang-kadang kita rasa bahawa ada satu gap, ada satu juram yang jauh. Oleh itu ada orang yang menulis buku, women are from Venus. Dan men are from Mars. Maksudnya mereka ada berbeza. Mungkin mereka datang daripada dunia yang berbeza. Dunia yang berbeza, betul? Tapi Tuhan ada tujuan untuk melengkapi kedua-dua ini. So bagi yang berkahwin, ini mungkin untuk anda juga. Dan bagi single juga, Tuhan juga ada tujuan. Saya akan terangkan nanti, ya. Jangan biar kita melihat keseluruhannya daripada perspektif perkahwinan dan juga yang single. Ya, apa tujuan Tuhan? Okey, pada permulaannya ini yang terjadi. So, first point yang kita akan lihat adalah melengkapi dalam perbezaan, ya, melengkapi dalam perbezaan. Seperti yang dikatakan dalam ayat 8, ya, Tuhan mengatakan tidak baik kalau 18, ya, tidak baik kalau manusia itu seorang diri. Aku akan menjadikan penolong baginya yang sepadan dengan dia. Amin. So inilah ada perbezaan antara mana slide itu? Okey, saya tegang tu. Ya. Tuhan menciptakan manusia berbeza dalam jantina. So first thing first, perbezaan adalah melalui jantina. Bukan, it's not the role, bukan tanggung jawab. Kita harus ingat, ya. Perbezaan itu daripada jantina. Dan jantina yaitu memisahkan seorang lelaki daripada seorang perempuan, ya. Tapi di dunia ini sangat-sangat confused, ya. Kadang-kadang kita ada pikiran bahawa perempuan boleh jadi lelaki dan lelaki boleh jadi perempuan. Tapi Tuhan ini bukan ciptaan Tuhan. Ciptaan Tuhan adalah melalui firman Tuhan mengatakan jantina yang menentukan anda dan jantina akan menentukan tanggung jawab anda. Melalui jantina kita dilengkapi. Amin. Amin. Ada baru-baru ini saya ada satu berita, ya, daripada British England yang mengatakan adalah satu maraton dimenangi dalam kategori women, dimenangi oleh seorang lelaki tapi jadi perempuan. So apa yang terjadi adalah mereka protes, orang women kategori punya, mereka protes kerana kenapa ada hak untuk seorang lelaki yang telah menjadi perempuan memasuki ke dalam kategori perempuan. Inilah yang keliru ni, banyak keliru. Betul kan? Kalau kita consider the characteristic of a male tapi dia jadi perempuan, dia boleh menang. Itu tak fair, kan? Tak fair, kan? Tapi mereka benarkan dimasuki dalam kategori perempuan. So anehnya, kan, anehnya. Kalau itu betul, sepatutnya janganlah kita ada kategori perempuan dan lelaki.
Bukalah kategori itu. Semua boleh berlari, tak payah kategori, siapa menang jadi pemenang. Itu saja. Kenapa kita mau kategori perempuan? Lelaki di mana? Lelaki jadi perempuan? Bolehkah masuk kategori itu? So keliru. Kerana dunia ini menilaikan kehendak mereka sendiri tanpa menilaikan kehendak Tuhan. Sebenarnya Tuhan membinakan ya perempuan lelaki dalam wajah gambaran Tuhan dengan tujuannya. Dan apabila kita kelirukan sendiri, wajah dan gambaran Tuhan itu tidak ada lagi di dalam manusia. Ini yang dibezakan. Tapi bagi anak-anak Tuhan dan siapa yang mengenal Tuhan, bahwa jantina itu adalah sebenarnya sangat penting bagi Tuhan dan haruslah dikekalkan di dalam kehidupan kita. Kalau kita dilahirkan sebagai seorang lelaki, jadilah lelaki. Amin. Kalau kita lahir menjadi seorang perempuan, jadilah perempuan. Kalau kita keliru, jumpa saya nanti, oke? Sebenarnya macam ini. Kalau kita tahu untuk mengenalkan seorang lelaki dan perempuan sangat senang saja. Tanyalah dokter, dia tahu kan, Dr. Dren. Ya, kadang-kadang ada satu arkeologi yang mengatakan 100 tahun dari kepada sekarang, kalau kita korekkan kubur manusia dan tengok tulang itu, pasti kita tahu dia adalah adakah lelaki atau perempuan. Tidak ada kategori ketiga. Paham maksud saya? Tidak ada kategori ketiga. Adakah kamu lelaki atau perempuan? Itulah ciptaan Tuhan. Itulah kebenaran dalam biologi sampai hari ini. So inilah yang kita harus kekalkan, bahwa firman Tuhan mengatakan dan gambaran Tuhan dan wajah Tuhan telah diberikan kepada manusia pada hari ini. So siapakah Anda? Haruslah kita tanya pada hari ini, siapakah Anda? Kerana kita melihatkan untuk melengkapi dalam perbezaan, haruslah kita ketahui siapakah kita sebenarnya. So ada satu persoalan, adakah saya seorang lelaki atau perempuan? Ya, kalau kita boleh, saya pasti bahwa di sini tidak ada keliruan ya. Kalau ada keliruan nanti jumpa saya dan Dr. Dren. Kita akan doa. Ya. Adakah saya seorang lelaki atau perempuan? Lepas itu tanyalah, apakah peranan sebagai lelaki, apakah peranan sebagai perempuan? Kerana untuk kita mengetahui siapakah kita, barulah kita tahu tujuan Tuhan dalam kehidupan kita. Dan bagaimana kita boleh melengkapi satu sama lain di gereja ini. Amin. Oke, next slide. So, yang kita tadi inginkan ya, atau dilihat dalam firman Tuhan adalah firman Tuhan mengatakan kita adalah berbeza dan perbezaan ini dapat melengkapi kan kita. Jantina bukan persaingan, tapi melengkapi. Betul? Jantina itu bukan persaingan. Oleh itu pada hari ini jangan lihat jantina itu satu persaingan di dalam gereja kita. Kalau seorang perempuan janganlah lihat mereka satu persaingan. Suami istri ya, kalau kita berumah tangga, kadang-kadang kita telah lama berkenalan, kita lihat kita telah kadang-kadang kita cuai dalam perkataan-perkataan kita. Ya. Mungkin kita boleh tersilap, ya. Pada masa itu ingatlah kenapa saya katakan perkataan begitu. Saya pasti kamu akan tahu bahwa kerana ada persaingan dengan istri atau suami kamu. Betul? Kalau kamu deeply ask yourself, tanyalah. Saya pasti kerana ada satu persaingan. Mungkin kamu tidak on surface kamu tidak dapat lihat, tapi tanyalah. Ini terjadi ya. Di dalam Matius ini yang dikatakan oleh Yesus, tidakkah kamu baca bahwa Ia yang diciptakan manusia sejak semula, menjadikan mereka laki-laki dan perempuan. Tuhan menciptakan dua orang dan firman-Nya, sebab itu laki-laki akan meninggalkan ayah dan ibunya dan bersatu dengan istrinya sehingga kedua-dua itu menjadi satu, ya. Maksudnya kalau mereka berkahwin, ya.
Demikianlah mereka bukan lagi dua, melainkan satu. Kerana itu, apa yang telah dipersatukan, Tuhan tidak boleh diceraikan manusia. Tak boleh diceraikan. Maksudnya kalau kita ada dalam perkawinan, janganlah ada benda-benda begini berlaku. Kenapa ini selalu berlaku? Kerana ada persaingan antara jantina. Mungkin dalam perkawinan, ya. Inilah formula Tuhan, saya katakan. 1L equal 1, ya, formula Tuhan. 1P equal 1. 1L plus 1P equal 1. Logik kah? Logik juga. Siapa ni budak-budak? Itu hari di Edelan, perkawinan Edelan, saya berkhotbah juga, saya minta budak-budak tu. 1 campur 1 itu apa? Jawab 2. Bukan, 1 campur 1 itu 1. Ya, keliru dia. Ini formula Tuhan. Kalau kita faham ini, apa tu? Maths. Siapa sini faham Maths? Siapa belajar Maths? Saya pun belajar Maths. Sampai sekarang saya tak faham Maths. Tan singkong apa tu? Singkong tak faham lah. Formula Tuhan tu juga samalah. Tapi kita percaya apa yang Tuhan katakan. Kalau Tuhan meletakkan perempuan, lelaki dan perempuan bersama-sama, ada tujuannya. Ada tujuannya. Walaupun mereka berbeza dalam jantina dan peranan. Amin. Dan apa yang perbezaannya? Mari kita lihat, ya. Ya, peranan lelaki, ya. Ini peranan lelaki. So, kita boleh lihat firman Tuhan dan mengetahui sebenarnya apa peranan lelaki. Tuhan Allah mengambil manusia itu dan menempatkan dalam Taman Eden untuk mengusaha dan memeliharakan taman itu. Ini adalah ayat firman Tuhan. Ya, firman Tuhan ayat 3. Bab 3, ya. Yang mengatakan begini. Lelaki mengusaha dan memelihara. So, dalam bahasa Inggris, work it and take care of it. Ya, berusaha. Kalau kita sebagai petani, kalau kita mengusaha, apa yang dimaksudkan? Kita adalah peneroka, kan? Kita mengusaha membukakan tanah, kita mencungkilkan tanah dan menanam benih dan melihat tumbuhan itu tumbuh, ya. Kalau itu sebagai petani. Kalau kita sebagai pengusaha dalam dunia ini, kita adalah seorang yang usahakan sesuatu. Daripada yang tak ada, kita usahakan. Betul? Inilah peranan lelaki. Betul. Lelaki mempunyai karunia mengusaha dan memelihara. Kalau Tuhan meletakkan kita dalam satu perkawinan, lelaki, suami, pengusaha. Maksudnya dalam perkawinan itu, usahalah anak-anak supaya mereka dididikkan, betul? Supaya mereka dipeliharakan, take care of them. Inilah tanggungjawab. Bukan jangan menjadi seorang yang tak apa-apa dalam rumah tangga sebagai lelaki. You have to take on the ownership that God has given to you. Mengusahakan. Pikirlah apa yang anak kamu akan dibina oleh engkau dan kemana mereka ingin pergi, ya. Inilah yang diperlukan, mengusaha dan memelihara dalam rumah tangga. Dalam rumah tangga juga lelaki harus bertanggung jawab, membawa family dia ke dalam satu visi dalam Tuhan. Usahakanlah itu. Pikirkan apa Tuhan ingin keluarga engkau dibinakan, ya. Inilah tanggung jawab laki. Besar kan tanggung jawab tu? Besar. Ini laki saja. Nanti kamu tengok tanggung jawab perempuan lebih besar lagi. Biar saya katakan. Okay, next slide. Tengok tadi, ini slide-nya tak cun, ya. Tak cantik, ya. Tapi tengok itu bunga. Saya purposely letak bunga tu. Sebenarnya bunga itu take the whole page. Kenapa kecil juga?
Saya mau tunjuk bunga tu. Tadi last slide ya. Ini bunga yang kita usahakan, laki usahakan. Tengok, ada cantik kah taman tu? Ya, cantik kan? Ini tulips. Okey, kamu tengok apa yang perempuan lakukan. Peraturan ni. Tadi kalang kabut kan? Benar. Ini peraturan ni. Tengok, merah sini, purple sini, kuning sana. Ini peraturan. Ini tanggungjawab perempuan. Apa yang Tuhan katakan? Peranan perempuan. Perempuan, aku akan menjadikan penolong baginya yang sepadan dengan dia. Penolong. Mengurus, ya. Laki pandai bekerja, usaha, memelihara, tapi tak pandai urus, betul? Bro, itu hari saya kenal seorang pastor tanya pada kami, kepada saya, Daniel, gimana kamu boleh lakukan misi ini? Wah, banyak perkara kamu lakukan. Ada camp, lagi rencana untuk misi, lagi ada youth camp untuk Iban Church dan sebagainya. Mana kamu dapat semua ini? Saya beritahu dia, saya hanya pergi sana sebagai driver dan saya berkhotbah saja. Yang lain istri yang uruskan. Istri yang uruskan. Planning semua istri uruskan. Dia bagi saya tengok. Oh, Cun enggak ini? Okeylah Cun. Cun lah, ini mungkin ini. Ini sedikit kurang sedikit. Itu ada. Dia uruskan. Penolong yang baik. Inilah yang dikatakan sebagai penolong. Amin. Kadang-kadang kita reverse. Kita reverse. Kerana lelaki itu tidak mau ambil tanggungjawab sebagai pengusaha atau pemelihara. Haruslah istri step up. Dan ini akan menyebabkan rencana Tuhan terbalik. Berlainan menjadi rencana kita. Ya. Kalau lelaki tidak step up, ini yang terjadi. Ini yang juga terjadi di Taman Eden. Kamu bayangkan, kenapa Satan datang kepada istri dahulu? Kerana lelaki tidak step up. Istri yang usahakan taman, bukan Adam. Adam yang pergi Hawaii ada apa? Dia usahakan, itulah dia dekat pokok tu. Itulah ular datang. Itulah ular suruh dia, ambillah buah itu, makan. Siapa yang makan? Kerana tanggungjawab itu berbeza. Dan Adam tidak ambil tanggungjawab dia untuk memelihara dan mengusahakan taman. Itulah yang terjadi. Ya. So untuk kita, tapi bagi perempuan mungkin kamu rasa, penolong itu apa? Sebenarnya saya ada satu ilustrasi. Perempuan sebagaikan apa tu? What is the neck? Apa leher? Leher tak? Leher. Leher. Laki itu kepala ya, kepala. Itulah yang dikatakan. Laki adalah kepala di dalam rumah tangga. Perempuan ada macam saya bayangkanlah, perempuan ada leher ya. Apabila laki itu kecewa, leher ini menolongnya angkat kepala ya. Leher bukan untuk kontrol kepala ya. Kadang-kadang kita keliru. Leher itu lebih penting. Kontrol kepala. Pergi sana. Oh. Pergi sini. Oh. Cakap tidak? Oh. Cakap ya. Oh. Leher yang mengkontrol. Jangan biar leher kontrol ya. Kepala yang mengkontrol. Sepatutnya mengkontrol. Tapi leher itu penting. Siapa yang lebih kuat? Ditolong atau menolong? Jawab saya. Siapa yang lebih kuat? Yang orang yang perlu pertolongan atau orang yang menolong? Perempuan lebih kuat kan? Betul? Kerana dia menolong orang yang perlu pertolongan. Suami perlu pertolongan. Tapi istri lemah lembut, rendah hati, betul? Walaupun istri kuat. Siapa dah kahwin boleh setuju sama saya? Suami boleh setuju gak? Istri sebenarnya lebih kuat daripada suami. Tapi istri tidak menunjuk kekuatan dia.
Kerana kalau ikut Tuhan, dia yang mengurus, ya. Kerendahan hati. But the tendency di dunia ini adalah kerana lelaki tidak ingin memelihara dan mengusahakan, barulah perempuan step up. Kalau tidak, tidak akan jalan. Ya, betul kan? Ya, this is the truth. So inilah yang Tuhan ingin kita lihat dalam kehidupan. Seorang lelaki dan perempuan. So bagi kita yang single juga, ada juga cara Tuhan melakukan sebenarnya dalam semua ini. Dalam pekerjaan kamu, kalau kamu single, kamu memang juga akan berinteraksi dengan lelaki. Ya? Peranannya juga haruslah ikut cara ini. Ya? Mengusaha, menolong sebagai perempuan. Lelaki juga haruslah memelihara, mengusaha. Amin. Dan di dalam life group, mungkin dalam kumpulan kecil kita. Ya, kita kan bukan semua yang kawin di kumpulan kecil, ada yang single, ada student juga. Inilah yang kita boleh apply di dalam kumpulan kecil kita. Tanggung jawab lelaki. Berilah mereka tanggung jawab sebagai life group leader. Amin. So mungkin hari ini life group leader adalah seorang wanita. Yang lain-lain lelaki. So mungkin hari ini kita kena challenge lelaki. Rise up. Ambillah tempat kamu. Ya, ambillah tempat kamu sebagai seorang lelaki. So that it will flow. Ya, dalam. So seorang lelaki tak boleh duduk begitu saja dalam life group. Ya, betul? Laki-laki. Kita harus ambillah tanggung jawab sebagai seorang lelaki, sebagai apa yang Tuhan katakan. Mengusaha dan memelihara LG. Amin. So bagi it's the same here in the house of God. Sama juga dalam rumah Tuhan. Prinsipal ini, ya. Kita boleh lihat. Okay, next slide. Adakah kita mesti berkahwin untuk melengkapkan satu sama lain, ya? Adakah mesti kita berkahwin? Kerana kalau kita lihat apa yang dikatakan di Kejadian 2, memang Hawa dan Adam bersatu menjadi suami dan isteri. Tapi persoalannya, adakah kita mesti kahwin, ya? Dalam konteks ini di Matius 19:10 sampai 11 ini yang Yesus katakan, ya. Apa yang Yesus katakan? Terlalu kecil. Ada orang yang tidak dapat kahwin kerana ia memang lahir sedemikian dari rahim ibunya. Ada natural tidak boleh kahwin, dan ada orang yang dijadikan demikian oleh orang lain. Dan ada orang yang membuat diri. Membuat diri is making his own choice or her own choice demikian, ya. It's your own choice. Kalau kita mau kahwin atau tidak, kita boleh tentukan sendiri, ya. Kerana kemauannya sendiri oleh kerana kerajaan syurga. Semuanya adalah untuk kerajaan syurga. Walaupun kita single, kita masih boleh melakukan dalam kehidupan tujuan Tuhan. Tak payah kahwin. Kerana ada kahwin, ada kebaikannya. Perkahwinan ada kebaikannya. Tapi single juga ada kebaikannya. Amin. Ya, amin. Ini yang dikatakan oleh 1 Korintus oleh Paulus. Aku ingin supaya kamu hidup tanpa kekhawatiran. Single tidak khawatir banyak, kan? Kalau kamu single tak banyak boleh khawatir. Khawatir sendiri saja. Betul? Kalau setelah berkahwin, memang kamu harus khawatir sendiri, harus khawatir anak-anak, harus khawatir isteri atau suami, harus khawatir aset-aset, duit-duit kamu, pelajaran, semua khawatir nih, ya. Orang yang lepas itu dia kata, orang yang tidak beristri memusatkan perhatian kepada perkara Tuhan, ya. Fokus dapat kepada perkara Tuhan. Bagaimana Tuhan berkenan kepadanya. Dan dengan demikian perhatian terbagi-bagi perempuan yang tidak bersuami dan anak-anak gadis, memusatkan perhatian mereka pada perkara Tuhan
supaya tubuh dan jiwa mereka kudus. Tuhan menciptakan Adam dan Hawa untuk perkawinan. Betul? Tapi juga Tuhan ada rencana untuk single-single yang belum berkahwin. Yang tidak ingin berkahwin, yang tidak berkahwin. Full stop. Semua ada rencana Tuhan. Bukan kerana kita ingin menuju ke perkawinan. Itu bukan rencana keseluruhan. Amin. Kerana Tuhan ada tujuannya dalam kehidupan kita. Apabila kita katakan, Tuhan, pakailah saya. Walaupun saya tidak berkahwin, kamu tetap boleh pakailah saya. Dan Tuhan mengatakan di dalam Efesians, perkawinan itu sebenarnya adalah seperti Yesus dan gereja, misteri. Adalah kepada sesuatu yang lebih besar, yaitu di mana gereja akan berkahwin bersama dengan Yesus. Inilah satu cara Tuhan menunjukkan penyatuan hidup dua orang yang berbeza dalam satu. Seperti Tuhan menunjukkan gerejanya akan bersatu dengan Tuhan Yesus. Ini satu gambaran untuk kita. Oleh itu, Tuhan membenarkan perkawinan dengan gambaran ini. Tapi yang single itu jangan risau, kerana penyatuan Anda dengan Tuhan Yesus juga akan berlaku. Amin. So we want to appreciate everyone dalam gereja ini, single atau berkahwin, semua ada tujuan Tuhan. Let's see the next slide. Melengkapi dalam perbezaan adalah menghargai satu sama lain, ya. Menghargai yang single, lelaki dan perempuan, dengan melihat kebaikan menjadi single. Siapa di sini berkahwin, rasanya, I should have been a single. Jangan kata kepada istri atau suami, ya. Itu hari saya happen to talk to Brother Serit, ya, tentang siapa yang belum kahwin. Nah, saya kata, Brother Serit, sebenarnya lebih ada yang belum kahwin. Sebenarnya kita tidak harus letak pressure on them, ya. Untuk cepat-cepat kahwinlah, cepat. Tidak. Kerana apabila kita kahwin, seperti saya dah kahwin, saya tahu cabarannya yang luar biasa ini. Luar biasa. Lebih baik kalau tidak berkahwin daripada berkahwin. Amin. Dia cakap, betul-betul Daniel, betul. Oh, saya pun setuju. So we have to lihat kebaikan, ya, menjadi single dengan menghargai pasangan yang berbeza dengan kita. Kalau kita single, ada juga yang single-single, kita menghargai satu sama lain. Walaupun berbeza dalam jantina. Ya, it's not about marriage. Then it's about us working together dalam kehidupan kita. Sister saya belum kahwin sampai hari ini. Saya tahu dia tidak akan kahwin. Mak saya pun tidak akan memaksa dia berkahwin dan sebagainya. Kerana apa yang luar biasa dia lakukan saat ini adalah menjaga ibu bapa saya. Mereka di KK, ya. Dia yang menjaga, makan, minum, beli semua. Saya bersyukur pada Tuhan, kerana adik perempuan saya yang tidak berkahwin. Hanya dia yang mampu melakukan yang terbaik untuk orang tua saya. Syukur pada Tuhan. Amin. So we have a role here. Dengan hidup sepenuhnya dalam kelebihan menjadi single dalam tujuan Tuhan untuk Anda. Ya, hidup dalam kesemua yang Tuhan inginkan Anda hidup. You are unique in yourself. Amen. Boleh katakan kepada orang di sebelah kiri dan kanan, you are unique. God created you to be unique. Amen. So tapi yang berkahwin menghargai yang kahwin, ya. Pasangan laki dan perempuan, kita harus menghargai yang berkahwin juga dengan melihat kebaikan dalam perkawinan. Ya, perkawinan itu ada hasilnya. Anak-anak lah ada hasilnya. Ya, itu tujuan Tuhan. Dengan menghargai pasangan yang berbeza dengan kita. Dengan hidup sepenuhnya dalam kelebihan menjadi pasangan dalam tujuan Tuhan untuk Anda. Amin. Tujuan Tuhan sebagai pasangan pun ada. Oleh itu, melengkapi walaupun berbeza dapat berlaku.
di kehidupan kita, di gereja ini. Ada amin di sini? Oke, kita teruskan. Poin yang kedua adalah melengkapi dalam tujuan Tuhan. Melengkapi dalam tujuan Tuhan, ayat 15. Tuhan meletakkan mereka di tempat yang Tuhan yang meletakkan kita di tempat yang berbeza. Peranan kita di dunia ini berbeza. Ya. Melalui tujuan Tuhan kita dilengkapkan. Tujuan Tuhan yang melengkapkan kita. Perbezaan jantina melengkapkan kita. Karena lelaki tidak boleh melakukan apa yang perempuan lakukan dan vice versa. Pertama. Yang kedua adalah tujuan Tuhan melengkapi kan kita. Amin. Let's see the next slide. Peranan hidup Anda dilengkapi apabila kita kembali kepada tujuan Tuhan. Ya, haruslah kita pikir, kenapa Tuhan ingin saya bersama dengan Dia? Kerana ada satu tujuan. Tujuan Tuhan ini akan melengkapi, akan memuaskan kehidupan kita. Kalau tidak, kita akan terasa tidak puas, kekosongan. Ya, oleh itu saya ingin mendorong kita melibatkan diri dalam gereja. Kerana di sinilah tujuan Tuhan berada. Amin. Apa peranan saya di musim ini? Ya, kita boleh tanya, apa peranan saya? Kerana semua orang mempunyai peranan yang berbeza-beza. Sebagai pelajar, peranan kamu berbeza. Sebagai seorang yang berkuliah, peranan kamu berbeza. Sebagai seorang yang berumah tangga, peranan kamu pun berbeza. Suri rumah tangga, perananmu pun berbeza. Ini persoalan pertama. Apakah peranan saya dalam tujuan Tuhan? Ya, tanyalah ini ya. Apakah peranan saya dalam tujuan Tuhan? Kalau kita tahu ini, memang kita akan dilengkapi. Kita akan tahu, oh tujuan saya sebagai pelajar adalah untuk mendapatkan keputusan yang boleh kita pergi berkuliah. Amin. Itu yang kita inginkan. Berusaha melakukan untuk kemuliaan Tuhan. Mungkin juga dalam tempat-tempat kita belajar. Tujuan Tuhan adalah untuk kita membawa orang mengenal Tuhan. Betul? Betul? Ini juga satu tujuan untuk kita. Sebagai pelajar. Atau dibinakan menjadi pemimpin di dalam college-college, di dalam tempat-tempat kita belajar. Inilah juga tujuan Tuhan. Tanyalah pada Tuhan. Oh Tuhan, what is my capacity? Bolehkah saya dipimpinkan untuk menjadi seorang pemimpin di sekolah? Terlibat dalam kepimpinan? Bolehkah saya menjadi seorang membawa orang mengenal engkau? Bolehkah saya menjadi seorang yang dapat achievement yang baik di sekolah? Semua ini terpulang kepada capacity. Haruslah kita tanya pada Tuhan, di mana? Nanti kita akan lihat, how do we enlarge our capacity, okay? Okay, next slide. Kerana tujuan ini sangat penting bagi kita di mana-mana kita. Kerana Tuhan menciptakan kita semua, ya. Kita adalah ciptaan Tuhan. Boleh katakan kepada orang di sebelah kiri kanan kamu, ya. Kamulah adalah ciptaan Tuhan. Ya, Tuhan menciptakan kita dengan satu tujuan, yaitu mewakili Tuhan di dunia ini. Betul? You are the representation of God in this world. Apabila Tuhan meletakkan Adam dan Hawa di tempat itu, Tuhan mengatakan, kamu adalah my representation di dunia ini. Apakah manusia sehingga engkau mengingatkannya? Ini Mazmur 8 ya. Apakah anak manusia sehingga engkau mengindahkannya? Apa kita? Manusia saja. Namun engkau telah membuatnya hampir sama seperti Tuhan. You have the image of God. Gambaran Tuhan. Ya, seterusnya. Dan telah memahkotainya dengan kemuliaan dan hormat. Engkau membuat dia berkuasa atas buatan tanganmu, segala-galanya telah kau letakkan di bawah kakinya. Semua.
diletak di bawah kaki manusia. Everything in this world. Percayakah? Pergi rumah, tanyalah anjing. Sit! Anjing gitu. Anjing. Termasuk binatang, haiwan. Manusia adalah lebih berkuasa daripada gajah, betul? Daripada singa, harimau. Jangan takut pada mereka. Singa, harimau yang takut kepada kita, amin. Inilah tujuan Tuhan, menjadi pewakil di dunia ini. That's why human, kalau tidak careful, we can destroy the world, betul? Kalau kita lihat peperangan itu yang berlaku, apa yang dilakukan oleh manusia? Environment. Apa yang dilakukan oleh manusia? We can just also destroy the world. Nuclear bomb senang saja. Boom. Habis dunia ini. Betul? Kenapa? Karena Tuhan telah memberi kuasa kepada manusia. Dan pada hari ini, apabila kita melihat kita sendiri, kita adalah wakil Tuhan. We have the authority. Kamu tahukah, authority daripada Tuhan ini adalah serupa dengan seorang pegawai polis. Ya, walaupun pegawai polis itu, siapa sini polis? Saya kenal Azuel, is it? Azuel yang pernah datang ke gereja ini sebagai polis, ya. Dia tidak pakai uniform. Kalau dia berhenti, stop. Kita pun tidak stop, ya. Kalau dia minta kita stop kereta tuh, kita tidak akan stop. Kalau kita tidak tahu dia polis. Kalau kita kenal dia polis, memang kereta itu akan stop. Betul? Betul? Kenapa? Dia pun juga manusia. Karena ada authority yang telah diberi kepada dia. Authority daripada siapa? Authority Tuhan. Kalau dia pakai baju seperti seorang polis, senang saja. Dari jauh kita nampak kalau kita pandu kereta dengan laju, tengok baju biru tu, terus slow down. Kenapa? Belum dia pandang kita, betul? Belum dia cakap, oi stop, tengok saja baju kita slow down. Kenapa? Karena authority daripada kerajaan, kan? Kita takut, kan? Sebenarnya dunia ini sama juga. Kalau kita paham authority Tuhan yang telah diciptakan untuk kita semua. Sama juga. Ambil authority yang telah Tuhan berikan kepada kita. Ya, pakaikannya di dalam kehidupan kita. Ini yang akan membezakan kita sebagai manusia. Karena kepimpinan Tuhan bersama dengan kita. Dulu saya pernah menceritakan, ya, saya pernah jogging, kan. Pergi ke satu lorong, ya. Lorong apa tuh? Ya, Fuchau tuh ada satu lorong yang selalu motosikal lalu kiri kanan. Satu kali saya jogging, kan, saya masuk lorong itu, saya rasa ada satu tidak aman, kan. Tidak aman, dan saya tak tahu bahwa ada cerita-cerita terowong itu, ya, ada benda yang tidak bagus. Itulah apabila saya lari, saya takut. Lepas tu Tuhan mengatakan kepada saya, jangan takut, kamu orang Kristen. Yalah, aku Kristen, kenapa takut? So apabila aku pun jogging berapa kali lah kiri, saya pun berdoa. Saya doa begini, Tuhan jangan bagi saya ketakutan. Tuhan jangan saya bagi ketakutan. Ya, saya lebih berani, saya ada keberanian, ya, lebih daripada itu. Lepas tu Tuhan mengingatkan saya, kamu ada authority. So, doa kamu haruslah dibezakan. Janganlah hanya katakan pada Tuhan, berilah keberanian. Kamu harus use the authority, chase out the demon untuk kebaikan masyarakat. Ya, karena banyak motosikal yang melalui sana. Pada masa itu, lorong itu memang tidak ada lampu. Gelap sekali. So, saya pun ikutlah cara Tuhan. Saya lari sampai tengah tu, saya pun lay hand on the place. Dengan nama Yesus, kamu dihalaukan. A week after that, 1 minggu daripada itu, saya pun lari lagi ke terowong itu. Dan saya nampak, ada lampu. Tuhan telah buat sesuatu, letakkan lampu di sana. Tak pernah aku lihat meter di sana,
Sekarang ada meter, Sesko, letak lampu. Wah, saya pun heran. Mujizat Tuhan ni, terowong ini telah ya dipecahkan kuasa jahat. Karena terowong itu selalu digunakan. Dan baru-baru ini, apa yang berlaku? Bukan hanya ada lampu, terowong itu dicat. Semua putih. Puji Tuhan. Kalau kita melalui terowong Fuchau tu, pergi lihat sendiri. Pergi lihat sendiri. Terowong itu telah dicat. Ini adalah kemuliaan Tuhan ya. Kalau kita exercise the authority of God. Dengan doa. Jangan takut, Tuhan ada. Amin. Ambillah authority kita. Dalam pelajaran. Ambillah authority kita sebagai pelajar. Katakan pada Tuhan, saya ingin dapat keputusan yang baik Tuhan. Pakailah saya untuk kemuliaan Engkau. Berdoa. Ambillah authority. Amin. Bukalah minda saya dalam nama Yesus. Apa yang saya pelajari, saya akan ingat dalam nama Yesus. Inilah authority yang telah Tuhan berikan. Ya. Ask favor from God untuk lecturer. Mungkin kalian pernah ada lecturer yang tidak bagus kan? Betul? Ada yang lecturer yang bagus. Mintalah Tuhan. Tuhan, pakailah lecturer untuk kemuliaan Engkau. Amin. Jadikan apa yang dia katakan keluar dari exam. Wah, itu memang dapat. Dapat. Kalau kita percaya dan ada iman. Pekerjaan. Ya. So peranan engkau dalam posisi Tuhan itu penting bagi kita. Dalam pekerjaan kita. Take the authority of God. Okay, you know what I mean lah. Huh? So next slide. Korintius ini mengatakan, seperti yang ada tertulis, manusia pertama Adam menjadi makhluk yang hidup, tapi Adam yang akhir menjadi roh yang hidup. Manusia ini dicipta oleh Tuhan pada permulaan dengan debu, tapi sekarang Tuhan ingin kita mempunyai roh yang hidup. Bukanlah kita hidup sebagai manusia yang di dunia ini, tapi mempunyai roh Tuhan. Inilah yang Tuhan inginkan. Makhluk-makhluk alami sama dengan dia yang berasal dari debu, tanah, dan makhluk surgawi sama dengan dia yang berasal dari syurga. Sama seperti kita telah memakai rupa dari yang alamiah. Demikian pula kita akan memakai rupa dari yang syurgawi. Amen. You are a spiritual man. Di dunia ini kita dapat lihat, tapi semua yang dicipta oleh Tuhan tertunduk kepada syurga. Amen. Whatever in this world is subject to heavens. Kalau kita mempunyai roh Tuhan, roh Yesus, inilah yang berbeza. We have the authority of God. Okay, apa yang harus kita lakukan? Ya, apa harus kita lakukan? So I want to challenge us pada hari ini. Next slide. Peranan berbeza tapi tujuan Tuhan sama ya. Menyatakan sifat Yesus dalam kehidupan kita. Sifat Yesus harus berada dalam kehidupan dia. Hidup dalam nilai kerajaan Tuhan. Ya. Membina dalam iman, dalam keselamatan Yesus. Dan ketiga, membawa kuasa kerajaan Tuhan dalam kehidupan kita. Connect the power of God into our life. Membinakan kehidupan kita. So, how do we do that? Bagaimana kita boleh hidup dalam nilai kerajaan Tuhan? Bagaimana kita boleh membina iman kita dalam keselamatan Yesus? Bagaimana? Ini persoalan yang penting. Bagaimana kita boleh membawakan kuasa Tuhan ke dalam hidup kita? Saya ingin kita lihat ke firman Tuhan di dalam 2 Korintius ayat 13, bab 13 ayat 14 ya, ada situ. Ada di situ. Ada? Tidak ada. Ada enggak firman Tuhan? Ha? Ada situ? Tak apa, saya baca. Adakah? Next slide.
2 Korintus. Tak ada, Okey, tak apa, saya bacakan. Bagaimana kita membawakan penyatuan roh Tuhan ke dalam kehidupan kita? Di dalam 2 Korintus, ini ya rahsia dia yang mengatakan, salam kepada semua yang berada. Ini surat daripada Paulus kepada jemaat dia di Korintus. Wait, let me flip my Bible. Okey. Bersalamlah dengan mereka mesra sebagai saudara-saudara seiman. Jemaat Allah di sini mengirimkan salam kepada kamu. Tuhan Yesus Kristus memberkati kamu, Allah mengasihi kamu, dan roh Allah menyertai kamu. Okey? Ada 3 benda. Satu adalah Paulus memberi salam kepada mereka supaya kasih karunia Yesus Kristus bersama dengan mereka. Kasih karunia. Kalau kita lihat, kita ingat kasih karunia Tuhan Yesus bersamaan dengan kita. Kedua adalah kasih Tuhan. Kasih Tuhan. Ingatlah kepada kasih Bapa di dalam kehidupan kita. Yang ketiga, yang penting nih, persekutuan dengan Roh Kudus. Bagaimana kita bersekutu dengan Roh Kudus? Minta Charles datang sini. Ini Brother Charles. Bayangkan ini Brother Charles bersekutu, ya, fellowship. Ini enggak fellowship? Ya. Apa itu bersekutu? Ini yang bersekutu kan? Ini bersekutu atau ini bersekutu? Ini yang bersekutu kan? Apabila Roh Kudus bersekutu dengan kita, inilah yang berlaku. Hari-hari kita akan bersekutu dengan Roh Kudus. Adakah pagi saya bersekutu dengan Roh Kudus? Mungkin pagi saja bersekutu, lepas itu kerja terlupa. Dan malam terlupa. Baru ingat, harus bersekutu, ya. Tapi Tuhan ingin kita selalu bersekutu dengan Roh Kudus. Kerana Tuhan ingin Roh Kudus bekerja di dalam kehidupan kita. Bersekutu bersama-sama. Kerana apabila kita berdoa kepada Roh Kudus akan membawa doa kita kepada Bapa yang mengasihi kita. Bapa yang mengasihi kita. Ada Bapa, Yesus dan Roh Kudus kan? Ketiga-tiga Tuhan. Bapa yang mengasihi kita dengan kebaikan Tuhan. Oleh kita minta apa Bapa? KFC. Saya mintalah usaha saya akan berkembang. Kerana Engkau Bapa yang baik. Kita berdoa sama Roh Kudus membawakan doa kita kepada Bapa. Bersekutu, ya. Lepas tu kalau kita ada cabaran dalam kehidupan kita, kita meminta kasih karunia siapa? Yesus. Kasih karunia Yesus ke dalam kehidupan kita. Ada orang yang sangat-sangat susah untuk saya menghadapi dalam pekerjaan saya. Susah, karakternya susah Tuhan. Kasihlah saya kasih karunia Tuhan. Lepas tu kamu akan lihat sesuatu yang berlaku. Ya, mungkin kamu pun ada peluang untuk memaaf dia. Ya, kasih karunia Tuhan bekerja kerana melalui Roh Kudus ini berlaku. Thank you, Brother Charles. Ini berlaku dalam kehidupan kita melalui Roh Kudus. Oleh itu, saya juga ingin nilai Tuhan, ya tadi kita lihat nilai Tuhan, ya, keselamatan Tuhan dan juga kuasa Tuhan datang kepada kita apabila kita bersekutu dengan Roh Kudus. So sometimes we find it very difficult untuk kita tukar karakter kita. Betul? Sifat-sifat kita. How can I forgive someone yang telah melakukan kesalahan terhadap saya, terhadap keluarga saya, terhadap orang-orang yang saya sayangi? How? Kecuali Roh Kudus.
yang membawakan karunia Tuhan Yesus dan kebaikan Bapa ke dalam kehidupan kita. Amin. Kita haruslah bersamaan dengan Roh Kudus yang telah dicurahkan kepada kita di dalam hidup kita. Oleh ini saya ada satu cerita ya tentang seorang yang telah dikirimkan ke dalam penjara di China. Cerita namanya Esther Chia. Dia pada masa dia dikirimkan di dalam penjara, dia telah disyaki mengkabarkan berita baik, gospel. Oleh itu dia dikirimkan ke penjara selama 2 tahun. Pada masa itu dia mengatakan dalam kesaksian dia berasa sangat susah dalam bulan yang pertama. Karena dia mempunyai anak 2 tahun dan satu lagi 1,5 tahun. Suaminya seorang pastor. Tapi kerajaan China tidak hantar pastor itu ke dalam penjara. Dia menghantar perempuan itu, istrinya ke penjara. So dia berasa susah, dia pun keliru. Kenapa ini berlaku? Dalam bulan yang pertama, dia berdoa, tetap berdoa, sampai Roh Kudus memberi keamanan ke dalam kehidupan dia. Dan pada ketika itu, di dalam penjara, pegawai penjara itu meletakkan dia ke satu tempat yang di mana banyak wanita yang telah melakukan pembunuhan. Yang pernah melakukan pembunuhan. Dia pun keliru, kenapa saya diletakkan di sana? Dia pun tanya kepada pegawai penjara. Pegawai penjara mengatakan, kamu diletakkan di sana kerana kami tahu bahwa kamu boleh melakukan kebaikan dalam kehidupan mereka. Wow. Walaupun berada di penjara, masih ada tujuan Tuhan. Amin. Dan Roh Kudus bekerja di dalam kehidupan dia, melalui dia untuk mengasihi mereka yang di penjara. Dan dia mengatakan dalam kesaksian dia merendahkan hati dia, merendahkan diri dia untuk mencuci kaki mereka. First time perempuan yang telah melakukan kesalahan diberkati dengan orang yang mencuci kakinya. Oleh itu mereka tanya kepada dia, kenapa kamu melakukan ini ke atas saya? Saya orang penjahat. Saya orang telah membunuh. Kenapa? Karena kasih karunia Tuhan. Sampai dia 2 tahun di penjara, sampai mereka mengenal Tuhan Yesus. Sampai mereka menanya kepada, kadang-kadang dia menerima surat daripada suami. Benda-benda yang telah dikirim oleh suami dia untuk dia. Dan dia berkongsi dengan mereka. Mereka katakan, oh kenapa kamu berkongsi sama saya? Karena saya orang Kristen. Inilah yang tanggungjawab seorang Kristen. Saya ingin memberkati kamu. Kenapa suami kamu selalu mengirimkan benda ini yang bagus untuk kamu? Kami tidak pernah dikirim benda-benda bagus. Esther mengatakan, kerana inilah perkawinan seorang Kristen. Kamu maukah perkawinan ini? Amin. Penginjilan boleh berlaku walaupun di penjara. Kenapa? Kerana Roh Kudus. Kerana ada tujuan Tuhan di dalam kehidupan kita. Amin. Saya teringat juga satu cerita, ya. Saya pernah bercerita sini ya. Ini gangster Yakuza yang pernah dipenjarakan, mengenal Yesus dan keluar dari penjara menjadi seorang pastor di. Kalau kamu tahu Yakuza, mereka adalah terendah di dalam society Jepun kerana mereka adalah gangster. Apabila mereka keluar dari penjara, mereka akan ditepikan dalam masyarakat kerana apa yang telah berlaku dalam kehidupan. Tapi ini orang ini jadi pastor. Semasa dia di dalam penjara, dia pernah digembalakan oleh seorang yang selalu menulis surat kepada dia, menjadi gembala dia. Pas suatu hari gembala dia itu sudah mati, ya, sudah meninggal. Dia pun pergi ke tempat itu, perkebumian itu, dan dia berada di sana. Bila di sana dia melihat banyak bunga-bunga daripada company-company besar. Kerana gembala itu sangat ada seorang yang terkenal, yang masyhur.
Ya, lepas tu dia duduk di belakang sebagai seorang pastor, dia pun duduk di belakang. Tapi dalam masyarakat pergumulan ya, anak perempuan si mati itu nampak dia di belakang sana. Dia cakap, "Oi, pastor, apa nama tu pastor? Pastor tu nama Satsuda Shindo, ya, pastor Satsuda Shindo. Kamu boleh tengok YouTube dia. Pastor Satsuda Shindo, datang. Saya ingin kamu beri kesaksian tentang bapak saya." Dia pun datang ke depan. Seorang Yakuza ditepikan oleh masyarakat menjadi pastor, datang ke depan, mengkhotbah kepada kawan-kawan bapak si mati itu yang terkenal, orang daripada Toyota, orang semua yang CEO itu. Dia pun mengatakan, "Saya sebagai seorang yang telah dipenjarakan oleh sebab si bapak ini yang telah menggembalakan saya di penjara. Walaupun saya seorang gangster, tapi bapak ini menunjukkan hati dia untuk saya. Ini dapat terjadi hanya melalui kasih karunia Yesus yang datang ke dunia ini untuk kita semua." So pada saat itu Tuhan menggunakan dia. Walaupun dia ditepikan di masyarakat, Tuhan dapat memakai dia untuk kesaksian kebaikan Tuhan melalui kehidupan. Saudara-saudari, saya pasti Tuhan dapat menggunakan kita dalam kehidupan kita. Amin. Di mana-mana pun, karena Tuhan ada tujuan dia. Kalau kita benarkan Tuhan melakukan yang terbaik di dalam kehidupannya. Mari kita berdiri bersama-sama. Amin.